Profesor Hamidah terlahirkan tanggal 9 Oktober 1966 di rumah di Muara Johor. Profesor Hamidah telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Kebangsaan Perempuan Sultan Abu Bakar, Muar Johor dari darjah 1 hingga darjah 6. Beliau kemudian mendapat pendidikan menengah di Sekolah Menengah Perempuan Sultan Abu Bakar, Muar Johor. Beliau kemudian ditawarkan beasiswa Jabatan Perkhidmatan Awam JPA untuk melanjutkan pengajian peringkat sarjana muda di University Miami, Coral Gables, Miami, Florida, Amerika Syarikat dalam bidang kejuruteraan awam, iaitu bidang yang beliau minati. Beliau telah kembali ke tanah air dengan segenggam ijazah sarjana muda kejuruteraan awam pada tahun 1988. Kembali dari Amerika Syarikat, beliau telah bertugas di Geta Hindu Sdn Berhad selama 4 tahun sebelum bekerja di Sdn Berhad sebagai penyelidik pada tahun 1992. Pada tahun 1993, beliau sekali lagi telah ditawarkan beasiswa JPA ADB untuk melanjutkan pengajian di peringkat sarjana dan kedoktoran dalam bidang kejuruteraan awam di University New South Wales. Tajuk tesis beliau adalah Durability of Steel and Fiber Reinforced Plastic Embedded in Concrete Containing Silica Film. Beliau telah berjaya menamatkan pengajian peringkat PhD pada tahun 1999. Dan pada tanggal 25 Mac 2000, beliau secara rasminya adalah seorang pensyarah di M45 di Fakulti Kejuruteraan Awam di University Teknologi Mara UiTM. Selepas 2 tahun berkhidmat, beliau telah dilantik sebagai koordinator pengajian Siswazah dan memegang tugasan itu untuk tempoh 5 tahun. Pada masa yang sama, beliau juga diberi tanggungjawab sebagai koordinator unit penyelidikan dan perundingan UPP kerana beliau sangat aktif dalam penyelidikan dan memperolehi geran dalaman dan juga luar seperti e-science mencecah jutaan ringgit di samping membantu staf FKA mendapat geran. Pada tahun 2008, beliau telah ditugaskan untuk menyediakan kertas kerja penubuhan pusat kecemerlangan, iaitu Institut Kejuruteraan Infrastruktur dan Pengurusan Mampan. Beliau juga berjaya menggraduatkan 16 orang graduan PhD sama ada sebagai penyelia atau penyelia bersama. Dan seorang yang boleh membimbing saya. Antara benda yang masih kekal sampai hari ini yang saya pelajari daripada dia ialah etika dan cara menulis. Pada 2010 sehingga 2017, beliau diangkat sebagai ketua unit pengurusan kualiti yang melibatkan beliau dengan amalan terbaik kualiti mematuhi COPPA, COPIA, SWA dan Majlis Akreditasi Kejuruteraan atau EAC dan mengetuai 14 jawatankuasa kecil di bawahnya. Beliau telah dianugerahkan anugerah tokoh kualiti berterusan peringkat fakulti kerana usaha beliau dalam memperkasakan sistem pengurusan kualiti di FKA pada 2020. Seorang yang kuat bekerja dan seorang yang menepati waktu, tingkan kualiti kerja yang baik, seorang yang berdedikasi. Biar beliau adalah seorang pensyarah yang begitu committed dengan pelajar-pelajar dan juga begitu committed dengan Fakulti Kejuruteraan Awam. Pada 2018, beliau telah dilantik sebagai Timbalan Dekan Penyelidikan dan Jaringan Industri. Kerana kegigihan beliau, FKA telah berjaya memperolehi 6 bintang dalam Maira. Beliau telah dilantik sebagai Dekan Interim sehingga penubuhan KPK secara rasminya pada 29 Mac 2022. Saya sebagai Dekan FKA yang dahulu, saya boleh lepaskan sesuatu tanggungjawab kepada beliau dengan senang hati. Beliau boleh menghasilkan yang terbaik untuk portfolio beliau. Namun, pada 1 Disember 2021, beliau telah diminta untuk menjalankan tugas Dekan Jaringan Industri, Community dan Alumni, ICAN, KPK dan pada 3 Februari beliau dilantik secara rasmi sebagai Dekan ICAN College Pengajian Kejuruteraan. For those of you who wants to know what is IDAP, orang yang ada ilmu, berdisiplin, amanah, rajin dan bertanggungjawab, look at Prof. Hamidah. I wish Prof. Hamidah all the best and I hope that
your services to your ITM will be rewarded not only here but also in the hereafter. Saya tahu Mak sangat sayangkan anak-anaknya, sanggup berkorban mencari rezeki untuk anak-anak supaya anak-anak tidak susah. Biarlah Mak yang susah. Pohon Dani adalah seorang yang berketepatan masa. Dani dari Pancu. Sayangkan Mak, semoga Mak terus sukses dan berjaya hingga ke akhir hayat. Prof. Dr. Amirah Mohd Samad, dekan yang paling sempoi.